Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita bersiaran lagi. Okay, hari ni banyak tersiaran Sifu Langsir. Okay, hari ni kita nak tunjuk cara-cara membuat loose scallop menggunakan pola dan gunting yang Syidah pakai ni, gunting zigzag. Okay, tunjuk sikit. Zigzag ke lengkuk? Arch. Oh sorry, Syidah pakai arch, lengkuk. Okay, so kalau pakai kain jenis ni dan pakai gunting yang Syidah pakai ni, gunting arch kan, lengkuk. Maksudnya bila dia gunting, kain bawah tu bentuk semicircle, bentuk separuh belatan. So kalau guna kain ni, dia tak perlu jahit tepi. Okay, kategori yang boleh guna gunting yang tak perlu jahit tepi ni, kain yang saya pakai ni saya pun tak tahu apa nama. Nanti saya tengok balik dekat Shopee. Beli kat Shopee ya. Kain ni Sifu tak jual. Sifu sendiri beli kat Shopee. Nanti siapa yang berminat dengan kain ni boleh, nanti Sifu akan share link di Shopee. Tapi kalau nak beli gunting ni, Sifu ada jual. Okay, nak order gunting yang Sifu boleh. Okay, so tengok, buka dia punya tu, buang. Okay, so dah lengkung dia. Okay, lupa cikgu nak ajar tadi teknik gunting dia macam ni. Cuba pegang sekejap. Okay, teknik gunting dia ni macam ni ya. Tengok betul-betul. Nampak tak? Okay, macam tu. Okay, so nak start semula. You nak start semula, you ambil curve. Nampak ya? You samakan lengkuk tu. Nampak tu? Lengkuk tu. Okay, you jangan samakan balik lengkuk dia. Baru gunting. Barulah dia sekata balik. Bentuk tu sama. Tengok ya? Sekali lagi. So, lengkuk dia tu. Lengkuk yang akhir tadi kita temukan dengan mana-mana lengkung lah. Masuk balik. Baru kita gunting. Nampak pun, nampak sekata. Kalau kita pakai gunting je, tak ikut balik lengkuk dia, tak sekata lah. Okay. Lupa nak cakap kat Syidah tadi. Okay, tapi tak apalah. Okay. So, kita gunting. Untuk lengkung ni, kita pakai gunting zigzag ni. Kita jahit, gunting bahagian bawah dengan bahagian atas saja. Bahagian tepi ni kita guna gunting lurus yang biasa. Okay, inilah rupa pola yang Sifu buat promotion hari tu ya. So promotion pun dah nak habis. Okay. Okay, bahagian straight ni kita guna gunting biasa. Okay, pakai kain jenis ni tak perlu jahit tepi. Sebab dia kain ni benang ni tak keluar. Ya. So kita dah jimat. Nak beli mesin jahit tepi tahu lah mahal. So dia tak keluar benang. Okay. So dah jimat kos. Tu tak perlu main. Okay. So gunting atas pula. Ini nak buat loose scallop Loose scallop kita nak combine dengan pelmet yang diorang dah buat tadi. Okay. Nampak ujung dia tu dapatkan balik lengkung dia. Baru dia cantik. Nampak ya? Faham? Kalau you pakai gunting dia tak dapatkan lengkung dia balik, tak cantik lah nanti. Jadi bahagian ujung tu kita samakan dengan lengkung pada gunting tu. Baru kita start jahit. Start gunting. Baru dia sekata. Wow, ramai yang view. Okay. So sekarang ni bahagian yang dua tanda ni you racik pakai gunting straight tu. Okay, ni bahagian untuk kita lipat. Nak pelik dia, nak jadi scallop. Gunting sekali ketah pun tak apa. Tapi nak atas ketah pun tak apa. Okay. Okay, so pola scallop ni Sifu ada jual, gunting ada jual, kain tak jual ya. Kain boleh nanti Sifu bagi link dekat Shopee. Apa kalau berminat dengan kain. Okay, itu satu poin je. Okay, sekarang boleh buka pin-pin tadi. Nak tengok bentuk loose scallop kita. Buka. Buka terbalik kan, biar blast display kat atas. Okay, inilah bentuk dia. Lepas kita buka. Okay, sekarang ni nak pelik dia, nak tunjuk cara pelik pula. Siapa yang beli pola Sifu tu,
Okay, you all kena follow arrow lah. Nampak lipat kain ikut arah anak panah dan bermula daripada poin 1. Nampak poin 1 ni. Okay, poin 1 pergi ke poin 2. Poin 1 pergi ke poin 1 pergi kepada bawah poin 2 ni. Okay, so pin. Okay, pin macam tu. Okay, so seterusnya poin 2 ni. Okay, poin 2 ni bawa ke poin sini. Halo, love purple. Okay, love purple. Suka warna purple ya, langsir-langsir rumah semua warna purple. Ni love orange. Warna orange ya. Okay. So kita sebelum kita jahit kita pin dulu. Janganlah. Nanti kita campur. Lagi orange. Ya, saya ada jual pola. Kalau nak harga promosi boleh tengok post saya sebelum ni ada harga promosi. Okey, yang ni poin ni lipat ke belakang habis. Yes, macam tu. Okey, lipat ke belakang, pin juga. Pin juga. Okey, lepas kita buat belah kiri. Buat belah kanan pula. Satu lagi, bahagian satu lagi. Bahagian ni you akan rasa kekok sikit lah. Tapi tak apa. Kekok pun, tapi kalau you dah tahu arah lipatan dia, pusing kat mana pun tak ada masalah. Okay, so siapa yang beli pola, tengok video ni, insyaAllah boleh buat loose scallop dengan cantik dan jimat kain. Okay, tadi Syida pakai kain 45 tau, bidang 45, kain ni bidang 45, so dapat sebiji scallop. Tapi kalau pakai kain bidang 60, 1.5 meter dapat 2 biji scallop, loose scallop. Kalau pakai bidang 45, 1 meter 1 biji loose scallop. Yang Syida pakai ni kain bidang 45 inci, so dapat sebiji sahaja. Okay, maksudnya pakai kain bidang 60 lagi jimat lah. 1.5 meter terus dapat 2 biji. Janganlah. Biar je dah. Boleh. Nanti Hasnah dah siap jahit? Habiskan dulu sebab nanti nak suruh dia jahit scallop ni. Hasnah settlekan pen mak Hasnah dulu. Sementara Syida buat scallop. Habiskan dulu. Oh, saya off. Ni on. Tengok atas, sekali atas dia. Atas mesin. Ada button 01. Nampak tak warna hitam tu? Atas sikit, depan lagi. Tu. Okey, bahagian last kali lipat ke belakang saja. Okey, macam tu. Okey, kita tunjuk dulu scallop kita yang tak dijahit lagi. Okey, boleh angkat? Syida angkat? Okey. Sekejap. Dia jangan ni. Ya, okey. Jangan tegang sangat. Loose, longgarkan. Ni tak berapa. Okey, nanti kita akan tunjuk hasilnya. Dah kita dah jahit, nanti kita tunjuk hasil ya. Okey, ni sebab tak jahit lagi, tak berapa cantik lagi curve. Okey, kita akan kembali semula lepas dah jahit. Okey, bye.